Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man bana masjidan lillah kamafhasi qatatin au asqara banallahu lahu baitan fil jannah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang membina rumah Allah Subhanahu wa taala kerana Allah, walaupun hanya sebesar saka burung ataupun lebih kecil daripada itu, maka Allah Subhanahu wa taala akan membina baginya sebuah istana di dalam syurga. Masjid Al-Bushra Merbuk merupakan masjid yang dirangka menjadikan masjid Mesra Musafir yang pertama di dalam negeri Kedah. Oleh itu, kami masih lagi memerlukan dana untuk pembinaan masjid ini. Dan sekarang, Alhamdulillah, kita telah berada di fasa yang terakhir, fasa yang ketiga, untuk kita siapkan keseluruhan fasiliti pembinaan Masjid Al-Bushra Merbuk, Masjid Mesra Musafir yang pertama di dalam negeri Kedah. Oleh itu, saya nak mengajak semua muslimin dan muslimat, mari sama-sama kita berinfak dan berwakaf untuk pembinaan Masjid Mesra Musafir yang pertama ini. Mudah-mudahan ia akan memberi manfaat kepada semua orang dan kita akan beroleh syurga dan istana yang dijanjikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. القلب الجميل وكلم